in der Höhle sehen, ob die Reise ändern. Für uns ist klar. Kommt ja auch wieder, guys. Das kann ja nicht am Ende. Der Preise, der Preis, du... Ich glaube, du da! Let's go. Kita akan main teman anda. Boleh aja yang cek kami darah sekaligus. Kita kena doktor. Tapi tayar kita pancit, guys. Aduh. Macam ni. Susah. Jangan nak yang senang eh. Pergi ajar yang tapi tayar bocor. Macam mana? Dah sampai dah apa? Ini tak adalah IJN, bukan shopping mall tau. Okay. So sekarang ini kita menuju ke bayaran untuk register yang kita dah sampai. Ya, pernah nampak lah di mana Perdana Menteri kita tu ada ke tak, sebab nampak kereta dia ada. Kita sekarang ni menuju ke sana, menghala ke tengok doktor lah. Boleh. Sekarang ni menuju ke ambil darah pula. Ya, darah cukup kat kereta eh. So, sekarang ni menuju hala tu. Kembali ke belakang pula. Macam mana, guys? Sekarang ambil darah habis, guys. Begitu, begitu besar.
tempat kita berita. So sekarang ni kita pergi makan yuk. Kita cari tempat makan, then kita jumpa doktor. Kalau sempat kita akan datang jumpa dengan nurse yang kita kenal lah kat ward tu. Namanya tunggu doktor. So kita tunggu dulu. Tunggu sekarang dah pukul 2:26. Apa lagi tunggu? Hai guys, sekarang ni tengah tunggu ambil ubat dan jam sekarang 4:45. So after ambil ubat, kita terus balik ke Tampin 69 dan tu je hari ni, dah sehari kat sini. Okay, bye bye, jumpa lagi.